Assalamualaikum dan hai murid-murid yang sedang menyaksikan Didik TV KPM. Hari ini kita cergas SK. Apa senaman ataupun apa aktiviti kita pada hari ini? Jangan risau. Guru akan ada membimbing kita, mendidik kita pada hari ini. Dan siapakah gerangan gurunya? Saksikan Profil Guru. Okey, murid-murid, kita persilakan Cikgu Amir. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Din. Hai, murid-murid. Apa khabar semua? Sihat? Harap murid-murid semua sihat sebab hari ini ada macam-macam aktiviti yang kita akan lakukan bersama dengan Cikgu Amir. Tapi nak tahu juga apa aktivitinya, Cikgu? Aktiviti hari ini sangat menarik. Aktiviti hari ini, kecerdasan berlandaskan kesihatan dalam satu topik iaitu daya tahan kardio tanpa alatan. Sangat-sangat menarik. Menarik daya tahan kardio tanpa alatan. Jadi saya tak sabar nak lakukan aktiviti. Jom kita mulakan, Cikgu. Jom, Din. Wah, kita siap ada tika untuk senaman ni. Apa ya, kita nak buat ni, Cikgu? Aktiviti kali ini kita akan lakukan aktiviti daya tahan kardio tanpa alatan, Din. Wah, jadi Cikgu, kita dah bersedia. Boleh kita mulakan aktiviti yang pertama ke? Boleh, Din. Aktiviti yang pertama yang kita akan lakukan ialah mengikut ansur maju yang pertama iaitu mountain climbers. Kedudukan dia seperti kita mendaki bukit, tapi tak ada bukit dekat sini. Jadi kita aplikasikan dengan menggunakan exercise mat dengan cara yang cikgu akan tunjukkan nanti. Tangan di hadapan, kaki diluruskan. Baik. Dan dalam keadaan tegak, badan kita dalam kedudukan tegak. Dan kaki kita akan bergerak ke hadapan berselang-seli kiri dan kanan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Ya. Wah. Itu adalah aktiviti mountain climbers. Saya perasan kepala cikgu pun tegak, tunduk, tegak, tunduk. Memang itu ke caranya? Memang itu cara yang betul untuk lakukan aktiviti mountain climbers. Okey. Kalau saya tak payah buat, cikgu terus buat sampai ketiga-tiganya boleh ke? Boleh. Kalau Din tak nak tingkatkan kepayahan jantung. Alamak. Cikgu ugut kita lah. Saya nak tingkatkan kekuatan jantung saya ni. Mari kita buat. Baik. Din, boleh? Okey, boleh. Okey, kita cikgu akan betulkan sekiranya Din melakukan mountain climbers dengan cara yang salah. Okey. Cikgu akan betulkan dengan cara yang betul untuk aktiviti mountain climbers. Baik. Boleh, Din? Din, boleh. Lakukan dulu. Tangan diluruskan di hadapan. Kaki tegak ke belakang. Okey. Pinggang kita berada sama paras dengan bahu kita. Okey, sama tak, Cikgu? Okey, ke bawah lagi. Ke bawah lagi? Itu cara yang betul. Dah rasa menggigil lah, Cikgu. Rasa menggigil. Okey, kita boleh mulakan dengan kaki kiri dulu di hadapan. Okay. Satu. Satu. Dua. Kepala angkat sekali. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Baik. Okey. Ada rasa menggigil? Saya rasa masih okey, Cikgu. Masih okey. Pernafasan? Pernafasan sedikit semput, mungkin faktor usia. Tapi itu adalah salah satu aktiviti yang boleh meningkatkan keupayaan jantung kita. Okey. Itu adalah ansur maju yang pertama. Adakah murid-murid yang dah buat tu dekat rumah sambil-sambil saksikan Din dan juga Cikgu? Bagus. Dan kita akan balik ke aktiviti yang kedua. Aktiviti yang kedua. Aktiviti yang kedua pun mudah. Kita akan melakukan aktiviti high knees. High knees ni macam mana? Adik-adik pernah tengok olahraga? Kalau adik-adik pernah tengok olahraga, kita akan lakukan kaki akan berada di atas, berlari setempat tapi lutut akan dinaikkan sehingga paras kita punya pinggang. Okey, boleh. Boleh, Cikgu. Selalu saya tengok yang macam ni, Cikgu. Betul ke? Okey. Untuk yang pertama, untuk kita nak elakkan daripada kaki kita tidak berada di atas, kita boleh letakkan tangan di hadapan. Tetapi kali ini cikgu nak kamu tangan kamu seperti berlari. Okey. Boleh. Boleh, cikgu. Okey. Murid-murid, ikut cikgu, kita lakukan bersama, boleh? Okey, yang pertama kita mulakan. Tangan kita berada seperti kedudukan berlari dan kaki kita akan berlari setempat diangkat sehingga paras pinggang kita. Boleh? Okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Betul-betul macam berlari tapi sambil melompat kan, cikgu? Sambil melompat. Bukan dia melompat. Dia diangkatkan peha tu
sehingga paras pinggang murid-murid. Baik. Cikgu, apa kata saya buat? Cikgu bagi tahu mana yang salah, mana yang betul. Boleh? Boleh. Boleh, Din. Okey. Saya mulakan, cikgu. Boleh, Din. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ha, mudahlah, cikgu. Mudah sahaja. Mudah sangatlah. Ah, mudah. Kali ketiga, aktiviti yang ketiga. Boleh kita teruskan? Boleh, cikgu. Saya tak sabar. Jadi ketiga, apa ni, cikgu? Okey, untuk aktiviti yang ketiga, kita akan lakukan aktiviti yang berkait dengan aktiviti pertama dan yang kedua. Iaitu aktiviti jumping jack. Wah. Cikgu yakin semua murid-murid semua dah pernah buat di sekolah. Betul. Ramai yang suka. Melompat-lompat memang suka lah sangat. Betul. Okey, jumping jack adalah senang. Kalau di sekolah, cikgu akan ajar jumping jack itu seperti melompat. Melompat apa? Melompat bintang. Dalam kedudukan tangan di bawah dan kaki rapatkan. Dan kita bermula aktiviti tersebut. Okey, kiraan satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Sama kedudukan kita, serentak. Sama, cikgu. Pergerakan kita sama. Kita boleh menepuk peha ke, cikgu, waktu kita boleh, jumping jack? Boleh, untuk memastikan tangan kita berada di bawah. Boleh. Okey, boleh. Okey, cikgu. Apa kata saya buat lagi sekali kiraan sepuluh, cikgu tengok betul ataupun salah? Boleh, Din. Okey. Okey, dalam kiraan satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Ada rasa letih? Saya rasa masih bertenaga tapi tercungap-cungap sikit lah, cikgu. Tak apa. Itu latihan untuk jantung kita, untuk dapat kita meningkatkan keupayaan dia untuk kita lakukan kerja seharian. Ya, harap-harap murid-murid pun dapatlah mempelajari teknik yang betul untuk senaman kita. Dan saya rasa, cikgu, kita kena berehat ni. Ya, betul, Din. Kita rehat untuk mengelakkan berlakunya kecederaan. Ya, dan kita nak minum untuk mengelakkan kita dihidrasi. Apa kata kita rehat dulu, cikgu, dan saksikan panduan cergas. Panduan cergas kali ini adalah yang pertama, rehat yang secukupnya. Kerana kenapa kita perlu rehat yang secukupnya? Kerana kita perlu mengelakkan berlakunya sebarang risiko kecederaan. Yang kedua, kenapa kita perlu rehat yang secukupnya? Kerana ianya membantu untuk melakukan aktiviti senaman fizikal secara optimum dan maksimum. Kenapa kita perlu rehat yang secukupnya? Kerana semasa kita melakukan senaman fizikal, kita perlu mengelakkan daripada badan kita berasa penat dan lesu. Baik, murid-murid, terus cergas menyaksikan slot Cergas SK bersama dengan saya, Din, dan Cikgu Amri. Kita masih lagi bertenaga, kan, Cikgu? Betul, kita masih bertenaga lagi, Abang Din. Abang Din, Cikgu Amri. Cikgu Amri. Cikgu Amri pula. Cikgu Amri, Cikgu Takro saya dulu. Tak apa. Walaupun salah nama, tapi aktiviti tetap diteruskan. Okey, aktiviti jangan salah. Aktiviti apa aktiviti kita teruskan? Aktiviti jangan salah. Okey, itu aktiviti kali ini kita akan melakukan aktiviti aras sederhana. Okey. Dalam topik daya tahan kardiovaskular tanpa alatan. Okey. Kita nak menguatkan jantung, kan? Betul, ya, tak, betul, cikgu? Untuk meningkatkan keupayaan jantung kita. Ada tiga aktiviti. Din, tiga aktiviti murid-murid. Okey. Apa aktiviti yang pertama? Okey, untuk aktiviti yang pertama, kita akan melakukan squat jump. Alamak, saya tahu squat. Squat jump tu macam mana pula? Kalau squat, kita hanya squat. Tapi kita akan top up dengan jump. Kita kalau akan tambah squat, dengan jump. Squat macam ni? Yes, squat macam ni. Okay. Dan kita akan tambah dengan jump. Alright, one. Oh, yes. Kena turun squat lagi. Squat, jump. Okey. Murid-murid dah bersedia ke? Cikgu akan tunjukkan dulu cara betul untuk melakukan squat jump. Bersedia? Bersedia semua murid-murid? Okey. Cara yang betul yang pertama ialah kita tangan kita berada di hadapan dan kita akan melakukan kedudukan squat. Selepas melakukan kedudukan squat, kita akan jump ke atas sambil tangan berada di atas. Okey. Cikgu tunjuk dulu. One and
waktu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Wow, ya. Cikgu lancarnya. Lancar. Saya dah rasa macam gabrah ni. Nak buat juga ni. Tak apa. Okay. Cikgu akan betulkan kalau sekiranya Din melakukan kesalahan dalam kedudukan. Okey, cikgu. Okey, bersedia? Bersedia. Bersedia dalam kiraan tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Wah, baguslah. Rasa dapat rasa yang murid-murid ada juga yang buat di hadapan TV. Melompat-lompat dekat depan TV itu. Okey, seterusnya aktiviti yang kedua. Okey. Kita akan teruskan dengan aktiviti side to side jump squat. Okey, maksudnya ke tepi. Okay. Tadi kita ke atas, tepi pula. Ke tepi pula. Okey. Side to side jump squat, kiri dan kanan. Macam mana tu cikgu? Tunjukkan cara yang betul, cara yang tepat. Cara yang betul, kedudukan sama seperti aktiviti yang pertama tadi, iaitu squat jump. Tangan berada di depan, kaki dibengkokkan ke bawah. Dan kita akan melompat dari sebelah kanan dan ke kiri. Bersedia? Tiga, dua, satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Nampak macam senang je cikgu buat. Tapi saya rasa macam semput sebelum buat ni cikgu. Sebenarnya jantung cikgu pun dah tapi cikgu tetap bersemangat untuk melakukan aktiviti untuk murid-murid. Okey, giliran saya pula cikgu Okey, giliran Din pula. Okey, bagaimana? Tengok. Betul ataupun salah? Betul. Okey, ready. Okay. Dengan kedudukan squat. Tiga, dua, satu, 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 dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay, macam mana rasa? Rasa berdegup kencang, jantung ni berdegup kencang. Tapi untuk adik murid-murid, murid-murid kena lihat kemampuan murid-murid semasa melakukan aktiviti kedua tadi. Okey, cikgu. Saya rasa kita perlu menarik nafas, hembus. Okey, hembus. Okay. Turun. Satu. Tarik nafas. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Alright. Okey, kita dah buat dua aktiviti. Okay, saya rasa dah okey. Memang sangat-sangat membantu apabila kita tarik nafas. Hembus. Tu rasa jantung lebih berehat sekejap. Untuk melakukan aktiviti yang seterusnya. Betul. Boleh kita teruskan dengan aktiviti yang ketiga? Boleh, cikgu. Boleh sangatlah. Okey, aktiviti yang ketiga, kita akan melakukan aktiviti cross body jump squat. Cross body jump squat. Sampai empat patah perkataan tu. Macam mana tu cikgu nak buat? Macam mana? Tapi walaupun empat patah perkataan, ia hanya satu aktiviti saja. Nasib baik. Saya takut empat aktiviti, kita buat sepuluh dah empat puluh. Okey, Din, boleh kita teruskan? Boleh, cikgu. Untuk aktiviti yang ketiga, kita akan lakukan cross body jump squat ini. Keadaan tangan berada di atas. Seperti tak kaki diluruskan dan dibukakan sedikit. Okey, seperti X plus X. Seperti star. Star. Dan kita akan cross body, tangan kanan menyentuh kaki kiri. Okey. Naik ke atas. Tangan kiri menyentuh kaki kanan, naik ke atas dan jump ke bawah dan ke atas. Alright. Baru satu. Sangat-sangat mencabar, cikgu. Sangat-sangat mencabar kan ni? Nak mengingat. Okey. Satu. Dua. Jump squat. Jump squat. Okey. Baru satu. Cikgu, saya rasa paha saya ni rasa ketat ni. Apa kata kita buat sama-sama? Boleh. Kita buat sama-sama. Boleh. Okay. Kita bersedia. Kiraan tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Satu, dua, tiga. Dua. Satu, dua, tiga. Tiga. Satu, dua,
10. Wah. Macam mana rasa? Cikgu, saya rasa bergetar, cikgu. Tapi dia tak boleh duduk macam tu. Tak boleh ke? Kita berdiri dan kita ambil nafas. Okey. Okey, sedia. Satu. Satu. Turun. Dua. Dua. Turun. Tiga. Tiga. Satu lagi, cikgu. Empat. Empat. Turun. Okey, rasa macam mana pernafasan dia? Saya rasa dahaga. Dahaga. Saya nak minum, cikgu. Boleh? Boleh. Kalau okay. Adik murid-murid pun sama. Kalau sekiranya murid-murid rasa letih, rasa tidak mampu untuk meneruskan aktiviti, murid-murid pun boleh berehat sebentar. Okey, apa kata kita rehat sama-sama? Terus saksikan Didik TV KPM. Terus kekal cergas di slot Cergas SK di Didik TV KPM bersama dengan saya, Din, dan juga Cikgu Amir. Ya, yeah, Din. Okey, untuk aktiviti yang seterusnya, Din, kita akan lakukan aktiviti yang dipanggil sebagai side-to-side lunges. Okey, side-to-side lunges. Macam mana cara untuk buat side-to-side tu, Cikgu? Baik, Din. Untuk lunges, kebiasaannya murid-murid akan buat ke hadapan. Tapi kali ini kita akan buat kiri dan kanan. Okey, tadi kita ada buat kiri dan juga kanan. Okey, cikgu tunjukkan macam mana cara, takut salah. Untuk pergerakan yang pertama, kita akan mulakan sebelah kanan. Kaki akan bergerak ke kanan dan kaki kiri akan diluruskan. Okey. Dan yang kedua, kita akan pindah ke sebelah kiri. Untuk murid-murid obesiti, murid-murid boleh melakukan dalam kadar seminimum yang boleh murid-murid lakukan. Okay. Sebab apa? Sebab kita tidak mahu sebarang kecederaan berlaku kepada diri kita. Kena tengok kemampuan diri ya, murid-murid. Kemampuan diri kita. Ya, betul. Boleh kita lakukan sama-sama? Boleh, cikgu. Cikgu dulu ke saya dulu? Ke terus nak sama-sama? Cikgu dululah. Okey, cikgu dulu. Okay, 10 saya kira. Okey. Okey. Dalam kiraan 3, 2, 1. Okey. 1 2 3 4 5 6. Okey, kaki kena betul. 7. Tangan berada di depan. Tangan berada di bahagian dada kita. Okey. 8. Tegak juga cikgu. 9. Okay. Dan 10. Tak boleh ke cikgu kalau kita membongkok sikit ke? Kenapa? Badan kita perlu diluruskan supaya kita punya bahagian belakang badan kita tidak akan berasa sakit dan tidak akan berlakunya sebarang kecederaan. Okey. Baik, cikgu. Cikgu tengok betul atau tidak saya buat, okey? Boleh, Din. Okey, sedia. Sedia. Dalam 3, 1, 2, 3. 1. Ya, pandang di hadapan. Okey. 2. Kaki kanan kena tutup dulu dan kaki kiri dulu akan bergerak. Okey, tak boleh. Okey, cikgu. Okey, sekali lagi boleh? Lagi sekali. Kita start dengan 5, 6, 7 tak boleh, cikgu? 5, 6, 7. Okey. Okey, dalam 3, 1, 2, 3. 1. Tegak. 2. Okey, 2. Ya. Okey. 3. 3. 4. 4. Yeah. Mata pandang di hadapan. Okey. 5. 5. Cikgu tak bagi kita mengelat. 6. Ya. 7. 7. 8. 8. 9. 10. Dan akhir sekali 10. Baik. Okey, tak cikgu, berapa markah? Berapa markah yang tadi? Kalau 10, cikgu bagi 9/10. Tapi markah kesian. Markah kesian. Sebab Din tak pandang ke hadapan tadi. Okey, tak pandang hadapan. Badan Din tak lurus. Tapi bila dah masuk kiraan 6, 7, baru kedudukan badan Din lurus dan mata pandang di hadapan. Baik, apa kata cikgu kita buat sama-sama dalam kiraan 3, 2, 1. 1. 2 3 4 5 6 7 8
9, 10. Kalau buat pertama kali tadi cikgu memang tersasul-sasul, tersalah-salah. Tersalah langkah, tersalah pergerakan. Aduh. Tapi bila buat bersama-sama, kita dapat ikut rentak pergerakan tersebut. Betul. Sangat-sangat menariklah senaman, cikgu. Tapi kan, bagus untuk otot mana ni sebenarnya, cikgu? Untuk otot yang kita lakukan tadi adalah pada bahagian bawah badan. Otot ini dipanggil sebagai otot quadriceps. Okey, cikgu. Boleh tak cikgu beritahu apa rumusan untuk aktiviti kita pada hari ini? Baiklah, untuk rumusan aktiviti daya tahan kardiovaskular tanpa alatan ini ialah untuk meningkatkan keupayaan jantung kita semasa kita melakukan aktiviti sepanjang kehidupan seharian kita. Dan aktiviti ini pun boleh dilakukan di mana saja asalkan ada tempat lapang ke, cikgu? Okey, aktiviti ini seperti mana yang kita perlu tekankan iaitu aspek keselamatan. Kita perlu mencari kawasan yang lapang, kawasan yang tidak ada sebarang alatan yang boleh mendatangkan kecederaan kepada diri kita. Betul. Dan pakaian pun kena sesuai. Aspek keselamatan perlu dijaga. Dan kita tarik nafas sikit, cikgu. Okey. 3 kali. 1. 1. 2. 2. 3. 3. Dah selesai aktiviti kita, cikgu. Terima kasih banyak, cikgu, sebab ada banyak sangat ilmu yang dipelajari hari ini untuk kita buatkan aktiviti yang tanpa alatan, bukan, cikgu? Ya, tanpa alatan. Kita tidak menggunakan alatan kerana ia adalah untuk aktiviti kepada semua peringkat umum. Baik. Lagi sekali, cikgu, terima kasih banyak-banyak. Okey, dan semoga bermanfaat kepada murid-murid yang menonton slot Cergas SK di Didik TV KPM. Kita bye-bye, cikgu. Bye-bye.